Aku cakap kat mak aku Mak tak payah risau lah mak Bagi tahu kat dia Kalau aku Pergi ke Lumpur ni Aku pergi belajar kat sini Aku Susah macam mana pun lepas tu Aku tak akan pergi ketuk pintu rumah dia Untuk minta makan Hai korang, Assalamualaikum Jumpa lagi dalam channel Tok Ayah Ok guys, semalam aku dah bercerita dengan korang tentang jenis-jenis pekerjaan Macam-macam jenis kerja lah yang aku buat sebelum aku masuk ke ASK Atau sekarang lebih dikenali dengan nama Aswara Jadi hari ni aku akan berkongsi dengan korang macam mana aku masuk ke ASK ni Aku masuk pada tahun 1994 masuk ke ASK bulan 6 aku dapat tahu bahawa ASK ini ditubuhkan dan dia ada adlandkan borang untuk pengambilan uh, batch pertama uh, kemasukan ke ASK ini uh, aku dapat tahu benda ni, uh, ada, adalah melalui seorang member ini ya. seorang member ni nama dia Mi kita panggil dia Mi Paruh Suhaimi, nama penuhnya Suhaimi kita panggil dia Mi Paruh eh be bagus sebab dia apa dagu dia runcing sikit ya. runcing ke depan handsome orangnya handsome kulit putih cerah eh ya. ha, tapi dagu dia macam dagu dia macam panjang sikit panjang sikit gitu macam kalau tengok dari tepi tu nampak macam ada paruh ah <laughs> memang orang-orang dulu pun orang suka sekarang pun aku rasa memang tabiat manusia ke suka bagi gelaran-gelaran ya. sebab orang nama B ni banyak ha, macam Mat juga eh ha, Mi so dia banyak uh, orang nama mi jadi orang tanya mi mana mi paruh so mi paruh ni aku taklah rapat sangat dengan dia dia uh, dari orang teater juga uh, uh, apa main teater juga tapi bukan dalam grup aku dia dalam grup lain hmm. uh, dalam uh, kumpulan teater lain lah. Uh, tapi kita kenal lah dalam komuniti tu orang teater kecil je tak besar pun ni jadi kita kenal semua orang yang main teater ni jadi mi paruh ni dia dia ada ni sikit lah dia ada fake air yang macam apa nampak macam action sikit macam kalau orang sekarang panggil poyo ah poyo macam poyo-poyo sikit apa semua kan. Eh. Uh, ah taklah rapat sangat kan. Eh. Uh, kat belakang kita duk duk mengutuk juga biasa biasa lah kan benda macam tu kan. Uh, so mi ni dia satu satu hari tu kita orang tengah lepak kat kedai makan ni, kedai kopi ni tengah minum teh ya, tengah lepak minum teh ha, memang biasa lah kita suka lepak-lepak sekarang pun orang, orang lepak kedai mamak lah apa semua kan ya. ha, so kita orang lepak-lepak petang-petang macam tu suka aktiviti minum teh dia datang, dia datang naik motor, dia pakai motor ha, dia datang kat meja kita orang ha, oh, dia kata, aku nak masuk ASK kata, oh, aku pun orang first time dengar ASK ya? ASK lah ha. dia explain lah ha. akademik seni kebangsaan ni lah baru dibuka lah nak ambil pelajar-pelajar first batch lah apa semua ni dia buat keluar borang ha. borang yang dia kerat ha. dia gunting dia daripada suat khabar ha. dia buat keluar dia tunjuk ha, ni borang ha. aku macam aku pun macam ni jugalah kan waktu tu dah jadi eh, director mengarah teater ada grup teater sendiri poyo jugalah so macam taklah buat macam tak berminat lah ha. tapi buat buat tanya tak adalah tapi dalam hati aku macam Ish kalau aku Dapat borang tu aku nak mohon juga Tapi borang tu kan, Bukan hari ni punya newspaper Maksudnya yang dah lama punya newspaper So dalam 2-3 hari macam tu So aku duk fikir mana nak cari benda ni Takkan nak minta kat dia kot Borang tu dia dah cakap dia nak, nak Nak, nak isi borang tu nak minta kan. So aku macam hmm, tak Takpelah tapi Dalam hati aku aku kata aku nak cari lah Benda tu Aku tak ingat lah benda ni guys Terus terang cakap Sama ada aku Dia bagi kat aku borang tu Aku minta eh mustahil dia bagi Sebab dia cakap dia nak kan Dia nak bersungguh-sungguh Dia nak masuk uh, Mungkin aku dapatkan dekat orang lain kot Mungkin aku dapat borang tu Dari uh, pejabat kudai Aneri Police uh, uh, Aku jumpa dengan Mak Air uh, Minta sebab sana ada suatu khabar Aku rasa macam tu lah aku Tapi aku tak ingat Mana aku dapat Tapi akhirnya aku dapat lah borang tu Ha, aku dapat borang tu aku isi isi borang tu aku hantar. Ha, aku dapat surat. Aku dapat surat panggil untuk interview. Ha, panggil untuk interview di Kuala Lumpur untuk turun KL lah. Ah ha, ini yang dulu video dulu aku cerita tu. Ha, aku dapat tu untuk audition tu dia orang bagi surat tu nama aku tu dia orang buat, buat apa dia orang boleh salah letak ha, nama aku tu sebagai Cik Syahili binti Abdad So aku dapat yang apa dialog tu scene daripada aa, drama pentas Jebat Dahaka tu watak wangi aku kena audition watak wangi. Aku ada cerita dulu yang aa, video aa, video yang pasal nama aku tu pasal kenapa aa, macam mana aku boleh dapat nama Namrud tu aa, dalam video tu aku tengok aku ada cerita bab tu so aa, dapat lepas tu aku pun pergi audition pergi audition So lepas habis audition balik tunggu tak berapa lama lepas tu aku dipanggil. Dipanggil dapat dapat untuk masuk ke ke ASK. Dapat masuk ke ASK walaupun apa aku dah cerita dulu waktu audition tu memang caca merbah kan dengan apa dialog apa tak ingat apa semua. So aku ingat tak dapat dah kan tak ada rezeki lah. Tapi dapat guys. Alhamdulillah aku dapat and then aku pun pergi Aku pergi uh, KL Turun KL Masa aku nak turun KL tu Masa aku dah dapat benda tu Aku cakap dengan mak aku Aku cakap yang Oh aku dah dapat benda tu Mak aku pun happy lah Dia suka aku, uh, apa, Sebab aku Aku suka aku dapat benda ni Dia pun macam support lah aku uh, Lepas tu dia ada pergi rumah kakak aku Kakak sulung aku Dia pergi pergi rumah kakak sulung aku Dalam beberapa hari gitulah uh, Dekat Sungai Petani Kedah So dia balik lagi perleh tu dia, dia balik lagi sungai petani tu dia balik ke perleh tu dia terus cakap aku dia nangis-nangis guys dia nangis-nangis dia cakap oh, tak payahlah hampi uh, tak payahlah hampi uh, aku tanya pasal apa lah tak ada lah ni kak hang kata ah, nak pergi belajar ni nak buat apa Pi belajar nanti pergi belajar teater ni nak buat apa dia, ah, uh, dia dia dah mula risau pasal aku nak pergi belajar bidang data ni sebab tak ada masa depan kakak aku cakap ialah uh, aku dulu kan banyak buat kerja ni kejap buat kerja tu kejap pergi IKM lah belajar lepas tu balik kerja bengkel lah kejap buat tu buat ni apa semua uh, waktu tu umur aku pun dah 25 tahun ha, dah 25 waktu tu so kakak aku macam bising lah kat mak aku kan, cakap tak ni lah tak tak ak, macam Bazir lah Buang masa je Aku pergi belajar uh, Teater ni uh, Dia cakap uh, Aku ingat lagi Mak aku cakap uh, Kakak aku kata kat dia yang Kalau dia pi buat kerja kelang tu dulu, dulu habis je Sekolah habis SPM Dia pi kerja kelang uh, Law ni dia dah supervisor dah uh, Dia kata gitu Aku time tu Waktu tu aku dah memang Apa orang kata apa Jatuh cinta Dah memang Teater ni segala-galanya lah Bagi aku Aku dah memang passionate Gila ni Nak buat teater Aku cakap kat mak aku Mak tak payah risau lah mak ha, Bagi tahu kat dia Kalau aku Pergi ke Kuala Lumpur ni Aku pergi belajar kat sini Aku Susah macam mana pun lepas tu Aku tak akan pergi ketuk pintu rumah dia Untuk minta makan guys minta nasi aku cakap tu aku tak akan pergi ketuk pintu rumah dia minta nasi aku cakap macam tu kat mak aku so tak payah risau so last mak aku pun macam ah, dia pun reda lah dia pun okey lah dia bagilah aku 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 nak pergi yalah guys umur aku pun 25 waktu tu bukannya budak lagi kan dah, dah besar dah 25 tahun so ah, uh, pergilah Oh ya, aku ingat lagi, hari aku nak pergi tu Ya, aku naik bas malam Jadi petang tu dalam pukul 6 Lebih macam tu Aku dah keluar bawa beg apa semua ni Tunggu tepi jalan Tunggu bas nak pergi Pekan Kanga ya, Satu batu je eh, Tak jauh Mak aku hantar aku, tu, hantar aku So kami berdua Kat tepi jalan ni tunggu bas Dengan beg-beg apa semua Time tu Out of nowhere tiba-tiba langit jadi hitam Okay right? langit jadi hitam, gelap, ribut datang ribut punya lah kuat, angin datang kuat habis waktu tu hujan belum turun lagi kan. angin ribut je kedai-kedai, gerai-gerai kat depan tu semua, bumbung-bumbung semua terbang, payung-payung, kerusi semua terpelanting kan. sebab aa, angin ribut datang hmm. aa, lepas tu bas sampai aku naik bas sampai je pekan kangar tu guys, sampai pekan kangar meriah meriah rupanya hari aku pergi tu hari sambutan keputeraan keputeraan Raja Perleh ha, jadi macam-macam aktiviti ke, uh, lampu cegah pada kangar ni ada parakan ada gajah berarak lah apa memang happening gila lah ha, meriah gila macam ada pesta kat pekan kangar uh, malam tu so aku nak pergi hati aku rasa waktu tu aku rasa macam oh aku rasa macam ni apa uh, sambutan lah macam apa aku nak hijrah eh, aku nak hijrah pergi Kuala Lumpur uh, ini macam ada parti lah. aku rasa lah uh, aku kan suka dramatik kan sikit sampai KL sampai KL uh, benda yang pergi uh, ke ni lah pergi daftar apa semua ada orientasi orientasi ke sana so uh, aku telefon mak aku telefon balik mak aku apa semua bila aku dah sampai tu mak aku cakap aku yang Uh, syiling kat rumah tu Jatuh Satu syiling jatuh Dekat betul-betul kat ruang tamu uh, Kat ruang tamu rumah aku tu Syiling tu jatuh Dan memang syiling tu Mak aku tak pernah pasang uh, Lepas aku pergi belajar tu Memang berlubang lah Rumah aku tu berlubang Rumah tu bukan rumah aku sebenarnya guys Rumah tu rumah uh, Mak teh aku Adik mak aku tu Yang duk Terangganu tu Arwah uh, Arwah mak teh aku ni Dia buat rumah tu Untuk mak aku Untuk kakak dia dia buat rumah. Rumah tu rumah dia. Tapi dia dia buat, dia bagi mak aku dengan kita orang semua duduk rumah tu lah. Ha, ada shilling. Ya, pakai shilling. So, shilling tu jatuh. Satu shilling tu jatuh. Ha, mak aku tak sangka. Aku ingat lagi ya, aku balik. Memang biasa berlubang. Sekarang rumah tu dah tak ada lah. Dah dirobohkan Sebab mak teh aku dah jual tanah dia apa semua. So, dah jadi hak milik orang lain lah. So, aku cakap dia kata shilling jatuh rumah tu. So aku Aku waktu tu aku tak ni pun Tapi lama-lama Tu aku fikir lah Macam Aku fikir benda tu macam ada lah Macam ada Kaitan juga dengan Jelang aku Sebab waktu aku pergi Tinggalkan kanga tu Tinggalkan pilih Waktu tu aku cakap Tekad Aku pegang dalam hati aku Aku tak akan balik lagi Aku tak akan balik lagi ke polis Maksud tak akan balik lagi kat polis tu Maksudnya aku habis belajar Aku akan stay kat KL Aku tak akan balik untuk Uh, apa, sebab dulu waktu aku kat IKM dulu guys aku sangat kuat kecintaan aku pada negeri kela kelahiran aku ni so even kawan-kawan aku bila habis belajar IKM pergi kerja Kelang lah apa, Proton lah apa semua ni aku bertekad untuk balik ke Perlis sebab aku anak Perlis anak jati Perlis so aku nak uh, bekerja dan memang nak settle down kat Perlis je tapi aku fikir yang masa tu lah Masa aku kerja apa semua tu Aku rasa macam aku tak ada improve banyak Dan aku sedar bahawa Kali ni aku tak boleh balik Aku pergi aku tak boleh Untuk looking back Untuk pandang ke belakang balik Aku kena jalan terus Aku jalan terus ke depan Itu tekad yang aku pegang Azam yang aku pegang Dan memang habis aja aku belajar ASK tu memang aku tak balik Lagipun guys Aku dah tahu Sasana buat teater kat Perlis tu Memang tak boleh nak survive pun Kan ha? Orang Duit pun tak ada kan Kalau aku cerita yang dulu Video yang dulu tu Kita spend duit ni Untuk buat teater Sedangkan Kita tak dapat balik pun Jual tiket Kita tak jual tiket pun Kita bagi show Free je Dia akan jadi macam hobi je Kan buat benda ni semua So Aku tak nampak jalan Yang aku nampak jalan DKL ha? DKL boleh buat teater sebab aku pernah datang pekan teater sebelum tu aku nampak macam mana teater hidup di KL orang boleh jadikan apa bisnes jual tiket apa semua untuk untuk uh, masuk menonton uh, teater ni kena beli tiket so boleh menjana pendapatan aku fikir time tu lah so aku nak stay kat KL hijrah aku aku tak akan balik pulih lagi dan aku pegang sampai sekarang lah Balik-balik lah, balik bercuti, balik jumpa family apa semua, tapi bukan balik untuk bekerja kat sana. So uh, masuk, aku masuk orientasi apa semua kat sana apa semua, Dan aku start lah, uh, kehidupan baru aku uh, belajar di ASK best belajar kat ASK time tu aku rasa macam uh, heaven, eh, semua benda aku dapat. Eh, benda-benda uh, yang sebelum ni yang aku tak tak clear semua aku dah jelas, dah belajar pasal teater barat teater asia belajar pasal teater dunia belajar pasal acting, belajar pasal staging macam-macam ilmu yang aku dapat, aku rasa macam best gila waktu tu, banyak benda baru yang dapat, banyak juga persoalan aku terjawab guys cikgu-cikgu uh, yang hebat-hebat uh, waktu tu uh, sangat hebat waktu tu cikgu-cikgu yang apa pensyarah-pensyarah yang memang orang dalam industri teater tu sendiri industri kesenian itu sendiri yang involve untuk mengajar yang ada pengalaman yang luas berkongsi aku rapat waktu tu dengan uh, ketua jabatan a uh, Kesinjit Datuk Kesinjit ni uh, dah mendiang uh, so aku sangat rapat dengan dia dan banyak aku belajar dengan dia apa semua dan uh, ada kawan-kawan baru kat situ dan aku dah mula uh, sebab aku datang daripada background teater yang memang aku dah practice buat teater ni, aku dah direct, aku dah menulis sebelum aku masuk ni, so bila aku masuk ni aku tak nak tunggu masa lama guys aku cakap, aku masuk kat sini ke ASK ni bukan sekadar untuk aku belajar, tapi ASK juga menjadi satu platform pada aku aku buat satu foundation satu platform, satu uh, tapak untuk aku, you know, untuk aku kekal untuk aku berdiri kat situ. Yeah. So, tahun kedua tak lama ambil masa. Tahun kedua aku tubuhkan alternative stage bersama uh, apa member aku nama Tomo. so kami dua buat alternative stage. Waktu aku second year belajar. Daripada first year aku dah buat uh, aktiviti aku waktu tu, tu adalah aku belajar dan juga aku buat praktikal. Aku belajar dan aku buat theater. Uh, daripada tahun satu lagi aku dah direct aku dah buat memanglah time tu adalah yang macam setengah pegawai-pegawai officer-officer yang tak setuju dengan cara aku ni sebab bagi dia orang yang macam kau datang untuk belajar kau belajar je lah buat apa kau sibuk nak buat teater lah apa semua ni belajar dulu dah habis belajar nak buat buat lah tapi bagi aku lain aku berpegang dengan aku kena buat sekarang aku tak boleh tunggu aku dah habis belajar baru aku nak start so aku akan start daripada zero balik untuk naik. Jadi tak boleh aku tak nak buang masa. So aku daripada first year aku dah start buat uh, buat pentasan dalam kampus tu buat show uh, start untuk belajar jual tiket, buat marketing, jual benda ni untuk aku uh, banner aku punya crowd aku sendiri. Dan sepanjang aku belajar kat situ pun memang banyak show. Kalau dah apa setahun kadang satu atau dua pentasan aku buat. Jadi invite juga orang luar untuk datang menonton waktu tu ada apa buat juga panggil juga wartawan-wartawan ni untuk datang untuk cover buat marketing untuk show ni. So secara tak langsung masa aku belajar tu nama aku dah orang dah mula kenal, orang dah mula kenal sebagai pengarah teater. Namron pengarah teater maknanya orang dah mula familiar dengan nama. memang itu tujuan aku supaya bila aku habis belajar nanti aku dah tak perlu untuk start lagi bawah lagi. Aku dah ada satu apa satu level, ha, satu tahap aku boleh mula kat situ. Ha, sebagai pengarah cerita, tak perlulah untuk nak merangkak-angkak kat bawah. itu, aku punya perancangan tapi dia punya akhirnya, nanti aku cerita yang nantilah macam mana dia punya ni tapi permulaannya begitulah yang aku fikir, aku fikirkan aku kena buat benda ni. Sebab bila bila kita habis je belajar sebenarnya lah aku cerita sikit habis je belajar aku kena start dari bawah balik guys memang dari bawah walaupun nama aku dah dah agak besar waktu tu orang dah kenal aku pun habis belajar je aku kena jadi kru balik ha, ya, walaupun aku dah mengarah aku ada teater company tapi untuk hidup aku kena jadi kru tapi itu aku buat video khas yang lain untuk cerita selepas aku habis belajar tapi sekarang masa aku belajar So, buat kereta melalui alternative stage ni kita pentaskan apa semua sampai build up ah ha, bagi ada profile profile di kita sebagai sebagai director rujukan banyak lecturer lecturer hebat semua yang ada kat situ dan dia orang akan bantu pula buat bila aku buat show aku panggil dia orang datang tengok show so lepas habis show tu dia orang akan kritik dia orang akan cakap bagi pandangan bagi pendapat bagi pujian ke apa ke dia orang akan bercakap lah dan bila cakap dia tak cakap kosong dia cakap dia relatekan pula dengan teori-teori dalam teater dengan apa yang aku buat so lagi banyak aku dapat so itu proses aku belajar bukannya belajar melalui baca buku pergi kuliah dengar salin nota bukan aku banyak belajar bila aku buat benda tu and then aku dapat input Uh, daripada uh, pesarah-pesarah aku bagi dan itu yang banyak ilmu aku dapat sebenarnya dan aku ingat lagi dengan mendiang kisinjit ni aku banyak lepak kat kafe dengan dia duduk sembang-sembang so aku tak belajar sangat dalam kelas sebab member, member aku semua tak suka bila aku tanya soalan sebab bila aku tanya soalan tu soalan lah orang lain tak ada dah kat situ aku dengan pesarah aku aku akan tanya Tanya soalan kalau aku tak faham aku akan tanya Bila dia dah bagi jawapan aku tak clear lagi Aku tanya soalan kedua pula Soalan ketiga Soalan keempat sampai orang lain Macam <laughs> Macam tu macam Dia orang tak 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 sempat tanya asyik aku je Macam aku buat satu kelas Lama-lama aku rasa benda tu macam Tak fair untuk member-member aku juga Sebab dia orang nak belajar juga So apa aku buat lepas tu adalah Aku tak, tak tanya sangat dalam kelas Aku lebih lepak awal Sebab aku perasan Uh, Kesinjit ni bila dia ada kelas dia, dia datang nak mengajar kelas dia Dia akan datang awal sejam awal macam tu Sejam awal macam tu sebelum kelas dia akan lepak kafe ha, uh, Minum minum uh, kopi uh, Dia minum kopi dekat kafe tu Jadi time tu lah aku ambil kesempatan untuk duduk Dekat meja dia dan aku mula Tanya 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 dia cerita dia cerita, dia cerita. Sebab aku lebih banyak belajar macam tu guys aku lebih banyak mendengar melihat dan mendengar kan ha, so dengan mendengar dia bercakap tu aku akan melekat ha, compare dengan bila membaca tu dia kurang sikit membaca tu dia lambat sikit bila buka next next page ya eh, ha, dah terus hilang lah yang sebelum ni ha, so dia tak melekat lah tak melekat faham waktu tu tapi lepas tu lupa tapi bila aku duduk dengar tengok dan dengar orang tu explain kat aku ha, Benda tu akan melekat ha, Aku akan jadi clear Clear macam crystal Clear ha. Ok itu saja aku kongsi dengan korang hari ni okay, nanti aku akan sambung lagi Untuk video-video di masa akan datang ha, Semoga perkongsian aku kali ini Boleh bagi manfaat bagi korang semua Jumpa lagi untuk video-video Di masa akan datang Assalamualaikum Bye